Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sambungan muka surat 860. Malik meriwayatkan daripada Yahya bin Sa'id yang berkata Khalid bin Al-Walid mengeluh, ya Rasulullah, saya selalu terganggu dan ditakut-takutkan dalam tidurku. Maka Rasulullah SAW bersabda, Qul a'udzu bikalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa syarri ibadihi wa min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Sambungan daripada pagi semalam, ya. Jadi Malik meriwayatkan daripada Yahya bin Sa'id menceritakan Khalid bin Al-Walid merupakan bapa saudara kepada Nabi dan panglima Islam. Dia mengeluh dan mengatakan bahawa dia mengadu kepada Nabi selalu terganggu dan rasa takut dalam tidur. Dia tidak dinyatakan dia takut macam mana, tapi bentuk umum lah. Ini perkara yang biasa, tuan-tuan, ya, yang biasa berlaku pada kita. Itu kata riwayat Khalid bin Al-Walid takut dalam tidur. Dan ada orang yang tak boleh tidur, dipejam sampai macam mana pun tak boleh tidur. Sakit ni mata-mata ni, ya, tak boleh lena. Jadi bila kisah Khalid bin Al-Walid ini, bila dia mengadu kepada Nabi SAW, Nabi kata qul, ya, Nabi berkata bacalah, makna Nabi suruhlah, katakan dengan bacaan ini, wahai Khalid, a'udzu bikalimatillahi tammatin min ghadabihi wa iqabihi wa syarri ibadihi wa min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Jadi saya berlindung dengan kalimat Allah yang sempurna daripada murkanya dan seksanya dan kejahatan hambanya dan daripada bisikan-bisikan godaan syaitan. Juga saya berlindung kepadamu, wahai Tuhan, daripada kehadiran mereka. Jadi kita melihat dalam doa ni, Nabi baca minta berlindung daripada dengan kalimah Allah daripada gangguan kemurkaan Allah, daripada segala kejahatan hamba. Sebab tu saya kata bagi semalam, tuan, dia simpulan sihir ini akan dikenakan pada kita waktu-waktu yang macam ni lah. Pukul 12 ke atas tu, dia nak menjelang pada pagi, sampailah sebelum subuh. Jadi waktu-waktu ni memang orang kata kerja-kerja orang jahat ni untuk buat pada kita macam-macam hal. Jadi sebab tu bila dia mari gangguan dalam tidur, payah nak tidur dan sebagainya, jadi kita boleh bacakan apa yang diajar oleh Nabi SAW ini. Di sini tidak dinyatakan berapa kali, ya.
Tapi kalau kita tengok dalam dari segi doa dan adab-adab kita baca wirid-wirid ni, elok dibaca 1 kali, 3 kali ataupun sampai 7 kali, mengikut bilangan angka yang ganjil. Walaupun tak dinyatakan dalam ni, tapi mengikut tu lah. Saya kata adab-adab dalam wirid zikir ni, kita baca 7 kali. Jadi ulangilah ia baca ni, a'udzu bikalimatillahi tammati min ghadabi wa iqabihi wa syarri ibadihi wa min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Jadi mudah-mudahan dapat meredakan ataupun dapat menghalang daripada gangguan-gangguan yang digunakan oleh orang-orang yang jahat, ataupun gangguan-gangguan iblis, syaitan. Dan satu lagi juga kita kena ingat juga waktu senja, waktu petang. Malam tadi ada hamba Allah mari rumah, tak semena-mena tangan tak boleh angkat, tangan kanan sebelah. Bercakap boleh, berjalan boleh, tapi tangan tak boleh angkat sebelah. Saya kata pasal apa? Dia kata tak tahu. Lepas tu anak dia datang, anak dia kata ayah pergi belakang rumah, tebas-tebas semak-semak belakang. Saya tanya waktu mana? Dia kata waktu dekat-dekat nak masuk maghrib. Inilah dia tu. Waktu tu tak sesuai kita, sebab ada hadis kata tuan guru dalam bab ni, dalam kuliah perubatan, kata tuan guru ada hadis yang diriwayatkan Nabi melarang kita pada waktu itu, oleh kerana waktu ni berkeliaranlah syaitan-syaitan ini, kita tak nampak. Jadi kalau kita waktu ni tak sesuai dah, kita nak buat kerja, nak menebah, nak apa pun tak sesuai, waktu ni sesuainya kita ke masjid atau ke surau. Dalam hadis tu Nabi suruh tutup pintu-pintu, tingkap-tingkap semua, lubang-lubang sang rumah semua tutup. Kalau kita tak apa pun masuk dalam rumah. Jangan bawa anak lagi ke taman, jangan bawa cucu main di luar lagi, sebab waktu dia kena payah nak diubati. Orang kata lintasan ni dia kena waktu. Jadi tu saya kata waktu tu tak kena kita nak buat kerja, bukan waktu dia. Kalau waktu pagi, selepas duha, sebelum zuhur ke lepas zuhur tak apa lagi. Ni waktu diambang senja nak masuk ke menjelang waktu maghrib. Memang berkeliaran. Dan kalau sudah kata tuan guru saya, dia kata kalau nampak ketika tu kita boleh nampak Allahu Akbar, nak berjalan pun tak boleh kita. Berkeliaran dia ni waktu ni. Waktu ni dia cukup galak syaitan ni untuk menjahanam, mengganggu kita. Itu. Saya kata kena macam ni hanya Allah Ta'ala yang menentukanlah. Kita tolong doa, tolong ikhtiar, tetapi pada adatnya sukar untuk membawa kesembuhan. Itu panggil lintasan, dia kena lintasan. Jadi waktu ni kita sebab itulah bila kita balik kepada doa-doa Nabi ni, jadi kita pelihara waktu supaya kita tu ingat dengan waktu-waktu ni. Dan waktu menjelang pagi itu juga waktu yang sibuk dengan tukang-tukang sihir, melakukan sihir mereka dan gangguan-gangguan syaitan dan sebagainya. Jadi itulah doa yang Nabi ajar kita, Nabi suruh baca macam tu. Kemudian muslimat, kata Tuan Haji kita muslimat tanya hak doa kemarin, doa pasal kita baca 100 kali sebelum sembahyang subuh, daripada sembahyang sunat, sunat subuh sampai sembahyang subuh. Dia kata kalau di rumah boleh tak, sebab kalau di masjid, kalau di rumah ni dia kata mungkin tak sempat, tak sempat baca. Dia kalau kita buat di rumah, saya rasa lebih selesa lagi kot. Sebab apa? Yalah, kita sembahyang sunat bukannya
lama sangat. Kemudian dia wirid ni, ya, yang kita baca tu pendek je pun. Bermula dengan subhanallah wa bihamdihi subhanallahal azim astaghfirullah. Takat tu ya. Mi'atan tu bukan dia, yang tu mi'atan tu jumlah 100. Nah. Jadi kita baca tu subhanallah wa bihamdihi subhanallahal azim astaghfirullah. Sempat insya-Allah, ya, sempat 100 kali. Takat tu aja. Nah. Subhanallah wa bihamdihi wa subhanallahal azim astaghfirullah. 100 kali. Jadi habis sunat tu terus kita baca. Baca kemudian terus kita solat subuh, waktu subuh. Jadi ini nah, dia wirid doa-doa ni amalan. Sebab tu kalau tuan-tuan buka dalam kitab satu lagi Al-Azkar, Al-Azkar, di sana banyak wirid-wirid doa-doa yang diberikan panduan dalam tu. Boleh kita beramal. Ini amalan-amalan kita lah tuan. Jadi syaitan ni, ya, kita waktu ni waktu yang cukup dia, orang kata apa, dia galak nak melakukan kejahatan, mengganggu kita. Di waktu kita tidur, ya, waktu ni kita lemah sebenarnya, waktu kita tidur ni. Kemudian waktu tidur ni juga kita dalam keadaan yang lalai, ya. Bila kita tidur tak sedar apa dah, tak sedar dah. Tu kadang-kadang bantal ke mana, selimut ke mana, kan. Jadi sebab bila kita sedar ni, tak sedar dalam tidur ni, kelalaian tu yang kita pohon perlindungan ini. Dan bila tidur pula tak boleh gangguan pula, maka Nabi kata bacalah. Itulah doa yang diajar oleh Rasulullah SAW. Kemudian Nabi SAW memegang akan tangan Muaz, bersabda, Ushika ya Muaz, la tada'na fi duburi kulli salatin an taqula Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Ini kisah Nabi pegang tangan Muaz, ya. Muaz bin Jabal, seorang daripada hamba Allah, merupakan sahabat Nabi yang saleh, orang yang taat kepada Allah sehingga Muaz dihantar ke Yaman bersama. Baik, jadi kita disebut, dia kata, saya pesan kepada Muaz, jangan kamu tinggalkan tiap habis sembahyang membaca ya Allah, tolonglah aku untuk selalu berzikir dan mempelajari peringatan-peringatanmu dan bersyukur kepadamu dan menyempurnakan ibadah kepadamu. Ni tiap-tiap kali lepas sembahyang Nabi dah buat macam ni. Nabi pegang tangan Muaz, Nabi kata bacalah dengan ini, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Yang boleh kita gunakan juga dalam doa, kan? Kita berdoa kepada Allah, kita angkat tangan. Kalau kita ramai-ramai, Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Jadi kita seorang-seorang Allahumma a'inni. Ini doa yang boleh kita guna selepas daripada kita sembahyang. Jadi bila Nabi sebut gitu, jangan tinggalkan, ya. Makna jangan kita tinggalkan doa ni. Minta kepada Allah supaya Allah tolong kita untuk selalu berzikir dan mempelajari peringatan-peringatanmu dan bersyukur kepadamu dan menyempurnakan ibadah kepadamu. Inilah satu daripada kita kenikmatan dalam hidup, tuan. Tidak ada apa yang lain melainkan nikmatnya kita boleh sihat tubuh badan, boleh beribadat kepada Allah sampailah akhirnya kita mati dalam beribadat. Itulah nikmat yang paling berharga. Kalau harta benda ni nikmatnya hilang, dia sekejap je. Duit ringgit pun dia akan habis. Tapi nikmat boleh beribadat, boleh kita ni mempelajari peringatan-peringatan, makna kita boleh belajar ilmu-ilmu Allah, kita boleh mengingati Allah, boleh berzikir kepada Allah, boleh beribadat kepada Allah. Ini nikmat yang paling berharga.
Itu yang kita nak minta selalu, supaya kita disihatkan tubuh badan. Boleh macam ni. Itu yang dia kata tu. Saya balik kampung, ada orang tua 87 tahun. Dia kata alhamdulillah, telinga pun dengar elok, mata pun terang, boleh beribadat, ingatan pun clear, tak nyanyuk. Tak nyanyuk. Ingat semua. Jadi boleh. Itu satu nikmat. Boleh beribadat sampai umur 87 tahun lagi. Allahu Akbar. Jadi sebab itu kita doa lah, selalu minta kepada Allah. Inilah kemudahan kita minta, ya. Minta Allah permudahkan kita dalam perkara ini. Inilah doa yang diajar oleh Nabi SAW. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Jadi mudah-mudahan kita diberi kemudahan. Allah memberi nikmat beribadat. Kita ni tak ada apa yang boleh bawa kenikmatan yang kekal, melainkan inilah nikmat yang kita pohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu mudah-mudahan dapat kita beramal. Jadikan doa lepas sembahyang subuh, baca doa macam ni. Wallahu a'lam. Insyaallah bersambung. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri insana lafi illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Sadaqallahul 'azim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.